AirAsia Group menjangkakan platform chatbot AirAsia Virtual All-Star EVA akan membantu meningkatkan pendapatan kumpulan pada tahun ini. Ketua Pegawai Bahagian Kebahagiaan Pelanggan AirAsia Group, Adam Genif berkata, EVA yang diperkasakan oleh kecerdasan buatan AI akan membantu meningkatkan pengalaman perjalanan pelanggan lebih baik pada masa depan. Beliau berkata EVA telah menyokong ejen pelanggan untuk menyumbang kepada pendapatan sampingan keseluruhan dengan penjualan 8 kali lebih banyak bagi produk sampingan berbanding 12 bulan yang lalu. Platform chatbot berkenaan iaitu sebahagian daripada kemaskini ke laman web dan aplikasi mudah alih juga akan membantu perbualan secara langsung menyediakan maklum balas dengan cepat. Bagi memperkasakan lagi platform berkenaan, mereka turut menawarkan kemudahan 11 bahasa untuk kemudahan pelanggan yang terdiri daripada pelbagai bangsa. So one thing we really focus on here at AirAsia is also about customer-led change. So it's easy for a lot of senior stakeholders to sit in a boardroom and talk about what's right for our guests. But we're really focused on making sure that we hear that from our guests as well. So we have a program called Customer 360 here at AirAsia. These are full-day events where we bring a selection of our guests across a broad range of segmentation into an AirAsia office. And we work with those guests all day about what's good and bad about flying AirAsia and our competitors or other airlines in general. And also the guests then work with us for a number of hours in the afternoon about creating enhancement projects so that we can make things better for our guests based on what they're telling us we need to do. And as a result of these sessions, we've already held them in Malaysia, Thailand, Indonesia, China, India so far this year. We've got one coming up in Japan soon as well. Beliau berkata demikian pada taklimat kebahagiaan pelanggan pada Isnin 26 Ogos.